Orang Islam memilih untuk berpecah. Pergilah ke mana negara Islam pun kerjanya perpecahan, pergaduhan. Akhirnya ekonomi lemah, teknologi lemah dan dikontrol sampai mati dikawal. Sama ada merdeka atau belum merdeka, dikontrol habis-habisan. Sebab kita tidak membebaskan diri. Kita hanya pegang Quran. Macam mana P. Ramlee buat? P. Ramlee dia buat kepada kita orang perumpamaan orang Melayu dalam cerita Pendekar Bujang Lapuk. Bila tiga orang pendekar Bujang Lapuk mengorak Cikgu Ros. Kan dia duduk di sini, ini sarkas ke sekolah? Ini sarkas. Sarkas apa itu orang mengaji? Ayo sarkas sudah pandai kita. Bila balik budak-budak tu, Cikgu Murni pun, Cikgu Ros pun keluar. Ayo berlaku punya cantik lah. Kita kejar. Kejar Cikgu Ros. Tapak di dalam, tapak di dalam pun ikut. Cikgu Ros marah. Bila Cikgu Ros marah, mereka pun menyanyi lagu. Maafkan kami. Maafkan kami. Maafkan kami. Berapa kali maaflah. Kata Sudin. Cikgu Ros hantar surat. Bawah pintu. Ajis pun ambil. Ada surat lah. Cuba baca. Apa bunyinya? Ramlee, cuba baca. Begini Ramlee baca. Tak nampaklah. Kecil betul tulisannya. Cakaplah buta huruf. Kecil lah, tak nampaklah. Ini syair. Syair. Al-Kisah. Tayyib. Al-Kisah maka tersebutlah kisah. Tayyib sang kancil datang ramai-ramai menghadap Waduli yang maha mulia Sultan Fir'aun. Mana Fir'aun pakai Sultan? Baru datang Sudin. Sudin ambil surat. Apa kata Sudin? Sekali Arab. Walfadang fasilu wik. Tidak ada wik. Melainkan tumpuk-tumpuk naik unta. Piramidi buat apa? Itulah budaya kita dengan Quran. Yang pertama, ada orang yang tak boleh baca Quran. Orang Islam yang tak boleh baca Quran. Begini letak. Apa mat? Entahlah, aku tak faham. Yang jenis yang pertamanya, jenis langsung tak boleh baca Quran. Jenis yang pertamanya, baca Quran ni berlagu je. Walfadang fasiru. Yang banyak itu kan nyambut. Tayyib. Al-Kisah Tayyib. Tak percaya pun tengok Musa Bakar. Tak percaya cuma tengok orang baca Quran. Bunyi sedap bacanya. Yang di bawah tu Allah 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 Allah. Cuba tanya dia apa makna? Tak. Hanya melagukan Quran saja. Golongan ketiga pula, kata yang golongan ketiga ialah orang yang pandai cakap Arab, orang yang fasih dengan Quran, tapi tak tahu apa. Yang ni tuan-tuan yang disebut oleh Abang Yarham Haji Sata. Bila orang tanya pada Haji Sata, daripada mana datang sin itu? Daripada mana datangnya sin tentang baca buku? P. Ramlee dia kata dia tiu, dia peliwang kita. Yang jenis tak erti apa, yang jenis tak baca Quran, yang jenis baca Quran tapi tak faham apa, yang boleh cakap Arab tapi tak faham apa. Saya sebut pada tuan-tuan tadi, ayat daripada surah Luqman. Bahawa Allah membuka kepada kita ruang untuk maju seluas-luasnya. Hari ini dah keluar. Ya, minggu ni bulan depan ni keluar iPhone 6. iPhone 5, 4, 5S, 5. Sekarang dah main dah 6. Lepas 6, 7. Nung hak mana Samsung, Samsung? Lenovo, Oppo, Launch. Teknologi. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak jadi orang hebat, Allah buka ruang pada tuan-tuan kuasai teknologi. Sebab itu negara-negara yang menguasai teknologi, bangsa-bangsa yang ada teknologi, bangsa ini yang menguasai dunia. Tapi sayang, orang-orang Islam sebut ini dunia. Ini bukan kita. Target kita akhirat, bro. Langit itu kan dunia. Bumi itu kan dunia. Kenapa tolak dunia? Tidak malu kita beribadat. Hari ini orang kafir menentukan kamu boleh pergi haji ataupun tidak. Nak pergi haji yang mengesahkan orang kafir. So,
Semua orang kena pergi check hospital. Jumpa doktor. Doktor mengesahkan boleh pergi haji atau tidak. Tiba-tiba doktor itu bukan Islam yang mengesahkan. Adakah doktor itu tidak Islami? Adakah kapal terbang itu tidak Islami? Itu adalah kemudahan yang Allah Ta'ala bagi kepada kita. Masalah kita orang Islam diwar-warkan, dimomok-momokkan. Kaya itu tak bagus. Ini dunia ni, dunia. Tolaklah dunia, tolaklah kaya. Dia sebut pula yang paling awal masuk syurga ialah orang miskin. Yang paling lewat masuk syurga orang kaya. Maka orang Islam pun semua tak nak kaya. Bila dah tak ada kaya, dah miskin, itu je kita tabung. Kalau ada orang kaya di sini tuan-tuan, tak payah ketik tabung. Saya sponsor. Ini tidak. Kita kekurangan dana, kita memerlukan sumbangan untuk tuan-tuan. Akhirnya kita jadi apa? Kaya lah tuan-tuan. Duduk di perantauan ni jadi orang kaya. Maju ni tuan-tuan, tiada ada hak. Tuan-tuan akan berubah setiap hari untuk jadi orang kaya, untuk jadi orang maju. Tuan-tuan nak cipta kereta, tuan-tuan nak cipta benda apa, tuan-tuan carilah di negara-negara ini. Bawa balik teknologi, ambil teknologi dan majukan bangsa kita. Yang tak boleh berubah apa dia? Hukum syarak. Hukum syarak tak boleh berubah. Maju macam mana pun, subuh tetap 2 rakaat. Jangan tuan-tuan ubah pula disebabkan kita telah maju. Kita tambahkan subuh berlapan rakaat. Tuan-tuan jangan pandai buat. Disebabkan kita susah nak pergi ke Mekah, kota kita terhad. Jadi kita akan membina sebuah Kaabah di Adelaide untuk memudahkan orang-orang Islam di Australia mengerjakan haji. Henti kita tuan-tuan. Ya, disebabkan kita punya cuaca kita siang hari ni sangat panas, kita perlukan banyak air. Saya cadangkan puasa Ramadan tahun ini kita buat selama malam ya. Yang tu takkan boleh berubah. Tuan-tuan jangan cakap Tuhan pun faham masalah kita Ustaz. Tuhan bukan pak saudara kita Ustaz. Tetapi yang Tuhan bagi kepada kita ialah kebebasan untuk berfikir, untuk menjadi manusia yang paling baik. Maka tuan-tuan tengoklah pada jam. Tadi sahabat kita beritahu, lagi 3 minit, sekarang lagi 9 minit. Tengok pada jam, bagaimana nak cerita jam yang hebat. Tengok kepada tudung, bagaimana nak cerita tudung yang hebat. Itu mengikut kreativiti tuan-tuan masing-masing. Tengok kepada spek mata, bagaimana nak jadi spek mata yang hebat. Tengok kepada kasut, kasut macam mana yang hebat. Sekarang tuan-tuan, Allah Ta'ala bagi kepada kita peluang dan ruang. Jadilah orang yang kreatif, jadilah orang yang hebat. Dan bagaimana nak jadi orang hebat, saya sebutkan tadi, buatlah benda yang belum orang berfikir, dan kalau boleh buat benda yang pelik, pelik. InsyaAllah tuan-tuan akan jadi hebat. Jadi sekadar itu saja tuan-tuan, masa muda tamat. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita sambung balik sesi yang kedua. Kita di break pula. Jarang ceramah saya dah iklan dia tuan-tuan. Hari ni ceramah saya ada iklan. Kalau tanya lagi so stop dia start balik. Salah apa tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang seterusnya saya nak bawa kepada tuan-tuan, sebagai kita ni bercampur dengan macam-macam kaum, macam-macam bangsa, budaya dan sebagainya. Maka benda yang akan kita jumpa ialah tentang perbezaan pendapat. Perbezaan pendapat, perbezaan budaya, perbezaan mazhab dan sebagainya. Maka bila kita balik ke tanah air, kadang-kadang yang menjadi huru-hara di tanah air ni ialah yang balik daripada luar negeri ni bawa mazhab masing-masing, pahaman masing-masing, bawa balik ke Malaysia. Yang tu jadi pening. Jadi saya sebagai penceramah tuan-tuan, jadi pening pasal apa? Nak betulkan balik. Sebab ustaz ni balik bawa cara ni, ustaz ni balik bawa cara ni. Masing-masing bawa cara masing-masing duduk di Malaysia. Dan lebih malang lagi dia paksa pula orang Malaysia ikut style dia.
tanpa melihat kepada uruf.